apa yang duk jadi dalam kehidupan kita tu, apa yang dalam senarai hajat kita di sisi Allah ni, sangkut dia tang dosa. Sangkut dia tang dosa. Salli ala sayyidina Muhammad. Nabi SAW cerita, tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad, orang yang banyak beristighfar kepada Allah, orang yang banyak minta ampun kepada Allah, Allah akan bagi dekat dia tiga perkara. Allah akan tunaikan kepadanya tiga benda, subhanallah, musalli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama dia apa, tuan-tuan? Allah akan membebaskan dia, Allah akan melepaskan dia daripada gundah gelisah. Hidup tak tenang, hati tak tenang, subhanallah. Rupa-rupanya hati tak tenang ni disebabkan oleh dosa. Hidup tak seronok, Masya Allah Rabbi, tuan-tuan, ada saja benda yang menimpa dia, ada saja masalah dalam hidup dia ni. Benda serabut dalam hati ni rupa-rupanya punca dia dosa. Kalau boleh lepas tang dosa ni, maka dia akan dapat satu benda yang nama dia qalbun sakinah, hidup tenang. Yang kedua, orang yang banyak beristighfar kepada Allah. Ni sebut package ni. Tiga benda ni dapat. Orang buat dosa minta ampun, dapat pengampunan tu satu nikmat dah. Tapi daripada pengampunan tu dapat pula tiga benda ni. Yang pertama apa ni? Gundah gelisah tak ada. Yang kedua, subhanallah, Allah akan bagi, Allah akan melepaskan dia daripada sebarang kekusutan, sebarang masalah. Apa saja benda serabut, ada benda saja yang menyebabkan kekusutan dalam hidup dia. Masalah-masalah yang menimpa dia, Allah akan bagi lepas dekat dia, Allah bagi. Yang ketiga, subhanallah, masyaallah, tuan-tuan, orang yang banyak beristighfar kepada Allah ni, Allah akan bagi kepada dia, tuan-tuan, rezeki yang tidak disangka-sangka. Tuan-tuan nak rezeki, tuan-tuan rasa berat rezeki, tuan-tuan beristighfar kepada Allah. Selain daripada dapat pengampunan dosa, tiga package. Sekali Allah bagi, Allah bagi hilang rasa gundah. Allah bagi selesai daripada segala masalah. Dan Allah bagi, tuan-tuan, rezeki yang tidak dia sangka-sangka. Maksud dia apa? Minta satu, dapat empat. Tiga yang paket, satu pengampunan dosa di sisi Allah Subhanahu Taala. Rupa-rupanya dalam hidup kita, yang masalah duk serabut, yang anak-anak pinak banyak masalah, yang rezeki tak berkat, yang duit tak tahu pergi mana, yang macam tu macam ni, yang duduk dalam hidup kita ni, rupa-rupanya disebabkan oleh dosa-dosa. Sebab tu benda paling utama ialah pengampunan dosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa nak pengampunan dosa ni, kata Nabi SAW, ni aku nak tunjuk amalan yang kalau dia buat amalan ni, dosa-dosa dia akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hebat, subhanallah. Sebab tu tuan-tuan kena dengar sungguh-sungguh. Kenapa, apa yang Nabi SAW sebut ni kita nak buat belaka. Yang kedua, tuan-tuan, masalli ala Muhammad, Nabi kata apa? Wa yarfa'u bihi darajat. Satu, dapat pengampunan dosa. Satu lagi, dia akan diangkat darjat di sisi Allah. Allah Rabbi Subhanahu. Ini satu benda yang, lagi satu benda yang sangat penting dalam hidup. Apa sahaja yang Nabi SAW sebut tentang amalan yang akan mengangkat darjat, tuan-tuan buat. Tuan-tuan jangan lepas. Sebab pentingnya darjat. Salli ala sayyidina Muhammad.